nampak lagi. Mana? Ada? Ada boleh? Lekor lah. Lekor lah dah okey lah. Masuk lagi. Okey lah. Ada juga. Oh. Glam mulai dah. Halo. Cuma kau kem kau kat halo ni. Wah, buah air ke? Boleh ni? Ya, hidup. Oh, haju.
tua. Ada. Pagi gini sedap lagi buka. Pagi gini sedap lagi buka dah. Tak leluh. Oh, dah tengah hari sikit lah. Ada tengah hari sikit lah. Hangi dah lah. No qué? Tú. ¿Está bien? ¿Está bien? Ecco già. Io sono l'uovo. Tu, sono l'uovo. Ok, ecco. Lo so che io sai che ho la luce che tu sono l'uovo. Ci muoio sai sa. Ada tu. Dah makan kali putih. Igoro. Kalau tak balik suku, saya akan buka. Oh, wah.
Ada. Kecil.